Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, setinggi syukur kita kepada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik dan hidayatnya telah diperkenankan kita untuk sama-sama dalam program iaitu Tazkirah Syawal. Hari ini tanggal 11 hari bulan Jun tahun 2020 bersamaan dengan tanggal 18 hari bulan Syawal 19 hari bulan Syawal iaitu tahun 1441. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dikabulkan sekalian hajat, disembuhkan sekalian penyakit, ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah sekalian, alhamdulillah, dalam pelajaran kita pada hari semalam, ya, kita telah mengatakan tentang rukun salat. Yang pertama kita dah katakan rukun salat yang pertama ialah niat. Keduanya ialah takbiratul ihram. Ketiga ialah berdiri tegak menghadap kiblat. Dan keempatnya ialah membaca suratul Fatihah. Ya, suratul Fatihah mestilah mengikut bacaannya dengan betul. Jangan ada tambahan huruf atau jangan ada pembuka kurangkan huruf. Dan demikian juga tajwidnya tu hendaklah kita betulkan. Dan kalau sekiranya ada sabdu, maka sabdunya tu maka dihidupkan sabdunya. Seperti kita kata Ar-Rahman, Ar-Rahim, itu kena ada sabdu. Dan begitu kita katakan iyyaka, iya tu ada ya tu ada sabdu, ditekankan sikit iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kerana apabila dia tidak mengikutkan bacaan yang betul, kalaulah bertukar makna, maka tak sah bacaan Fatihahnya. Kalau tak sah Fatihah, maka tak sahlah dia punya solatnya. Dan kita telah mengatakan bahawa Fatihah itu dibaca dalam masa berdiri betul menghadap kiblat. Tak boleh setengah-setengah. Umpamanya kita dalam masa berdiri nak kejarkan imam, kita baca Fatihah, imam dah rukuk, kita baca setengah-setengah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim sampai-sampai kita pergi rukuk. Tak sah. Dia mesti berdiri daripada awal bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin dalam hal keadaan berdiri, barulah kita pergi rukuk. Demikian juga apabila kita naik daripada sujud atau rakaat kedua, kita naik masuk rakaat berikutnya. Jadi kita nak savekan masa, sambil-sambil kita naik tu kita dah baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Kita dah baca surah Fatihah. Tidak sah. Surah Fatihah hanya boleh dibaca dalam keadaan berdiri tegak, lurus dan menghadap ke arah kiblat. Dan begitulah dia para jemaah sekalian, kita telah mengatakan berdiri tegak kita tu ialah seluruh anggota kita menghadap kiblat dan kedua kaki kita pun disunatkan menghadap kiblat. Jadi kalau kaki kita tu sengit, kalau boleh kita betulkan menghadap kiblat kalau dapat. Ini bukanlah wajib tapi sunat, ya. Dan kalau sekiranya kaki kita tu kita renggangkan, paling-paling dekat ialah 4 jari antara kaki kanan kaki kiri. Paling-paling kita kata sederhana ialah sejengkal antara kaki kanan dan kaki kiri. Tak perlulah kita mengangkang, ya, seperti mana sebagian kawan-kawan kita kesian dia. Ya, jadi dia mengangkang. Mengangkang kerana nak kenakan kaki kawan sebelah, kawan sebelah. Tapi mengangkang ni dalam masa kita solat ni kurang sopan. Kita depan orang biasa pun kita tak berdiri berkangkang. Ini kan depan Allah Ta'ala pula. Ini kan pula kadang-kadang sembahyang seorang dah terbiasa, dah jadi tabiat, sembahyang seorang pun mengkangkang juga. Jadi itu bukan cara adabnya kita dalam kita menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita dah kangkang, maka kawan sebelah kita dah jauh daripada bau kita. Yang disuruh oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam rapatkan bau, bukan rapatkan kaki. Nabi tak suruh rapatkan kaki, Nabi suruh rapatkan bau. Sebab Nabi kata, aku lihat kamu yang mana yang renggang dicelahi oleh syaitan-syaitan seperti kambing hitam, anak kambing hitam. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun baginda menghadap ke arah kiblat, tapi baginda diberikan mukjizat dapat melihat di belakang seperti mana Nabi melihat di hadapan. Begitulah dalam suatu riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitulah dia para jemaah sekalian, ya. Dalam masa kita solat kita, jagalah kita jangan ikut kita punya
fikiran kita, idea kita, tapi kita ikut apa yang telah dicontohkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu seperti mana kamu melihat aku salat. Saya juga ada menerima beberapa soalan-soalan melalui mesej dalam FB saya dan saya pun dah jawab. Ada juga yang saya terima soalan dalam saya punya FB yang saya dalam video saya ini yang hari semalam, dan saya pun sudah reply dalam video itu juga. Jadi siapa yang ada menyoal saya boleh buka balik video semalam dan tengokkan jawapan saya. Jadi begitulah dia, yang mampu saya jawab, yang tak mampu wallahu alam. Baiklah para jemaah sekalian, pada hari ini kita masuk pula pada rukun salat yang kelima. Jadi yang pertama kita kata apa? Niat. Kedua takbiratul ihram. Ketiga berdiri tegak menghadap kiblat. Keempat membaca Fatihah. Yang kelimanya ialah rukuk. Itulah dia yang akan kita bicarakan pada hari ini insya-Allah taala. Jadi apakah arti rukuk? Rukuk menurut bahasa ialah tunduk, itu dalam segi bahasa. Adapun menurut hukum syariat ialah menundukkan badan bagi seseorang yang salat sampai kedua telapak tangannya menyentuh kepada lututnya. Itulah dia hukum rukuk. Jadi rukuk, kita bongkokkan badan kita dengan kita punya dua tapak tangan tu sentuh kepada kita punya kepala lutut kita. Itulah dari segi hukum syariat nama yang dinamakan rukuk. Ada juga rukuk yang namanya rukuk yang makruh. Rukuk makruh tu isap rokok lah. Itu rukuk makruh ya. Jadi kita ambil yang wajib lah. Rukuk yang wajib tu sembahyang wajib. Rukuk yang sunat tu sembahyang sunat. Rukuk yang makruh tu kita tinggalkan lah ya. Selamatkan diri kita. Adapun dalil mengenai wajibnya rukuk ialah sebagaimana firman Allah, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tsummarka hatta tatma'inna raki'an." Kemudian hendaklah kamu rukuk hingga kamu benar-benar tumaknina dalam posisi rukuk. Hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis mengenai bagaimana cara solat yang telah diajarkan Nabi kita Rasulullah SAW. Baginda memerintahkan supaya kita rukuk dengan tumaknina. Nanti kita akan sebutkan apa tu tumaknina. Ya, syarat-syarat rukuk. Jadi bila kita kata rukuk, bagaimanakah rukuk tu dikira sah apabila dia memenuhi syaratnya? Apa syaratnya? Pertama, wajib rukun yang sebelumnya telah selesai dan sah. Jadi rukun yang sebelum rukuk, apa dia rukun sebelum rukuk? Iaitu berdiri tegak dan membaca Fatihah. Kalau sekiranya dia rukuk sebelum dia berdiri tegak, tak sah dia punya rukuk dia. Dan kalau dia sudah berdiri tegak tapi dia tak baca Fatihah, tak sah rukuk dia. Jadi kalau Fatihah dia tu dia sambil setengah-setengah dia, sambil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sambil nak rukuk, tak sah kerana Fatihah wajib dalam keadaan berdiri dari awal sampai akhir. Jadi kita kena ingat, jangan kelang kabut nak pergi rukuk kalau Fatihah tu belum sempurna lagi. Kita kejar-kejar pergi rukuk tapi Fatihah tak sempurna, salat kita pun tak sah dan tak diterima Allah. Syarat kedua, tidak memaksudkan dengan rukuk tersebut sesuatu yang lain. Dan jika rukuk kerana sebab perkara yang lain, maka tidak sah dijadikan sebagai rukuk. Jadi ingat ya, bila kita rukuk ni tak ada tujuan lain melainkan hanya rukuk kerana menunaikan hukum solat. Macam mana Ustaz? Ya, kalau sekiranya ada orang tu rukuk tu kerana ada lain tujuan. Seperti umpamanya kaki dia gatal. Jadi bila dia kaki dia gatal, aku nak pergi garuk kaki lah. Tujuan dia tu pergi garuk kaki. Jadi dia bila pergi rokok tu, kenapa nak pergi garuk kaki dia? Jadi ada tujuan lain. Ada tujuan lain tu tak sah. Jadi rokok ni tak pakai. Sebab bukan kamu nak buat untuk rukun semayang. Tapi kamu nak garuk kaki. Jadi sebab itulah di sini kita kena ingat. Jangan ada tujuan yang lain dalam perbuatan semayang kita untuk kita kerjakan sesuatu yang lain. Jangan. Bab semayang, bacaan ke, rokok ke, sujud ke, hanya semata-mata kerana nak menunaikan perintah Allah dalam ibadat solat kita. Itu saja. Dan jika diniatkan untuk rokok dan selain rokok, maknanya 2 in 1, maka hukumnya adalah sah. Tapi diberikan kelonggaran. Kalaulah dia itu memang aku nak rokok, tapi kaki pun gatal. Jadi dia pun rokok. Kenapa nak rokok? Kerana memang nak rokok dan nak garuk kaki pula.
Jadi dua, two in one. Tapi ada niat juga untuk kerana rokok dalam ibadat salat. Maka salah dia punya kita kata rokok dia. Seperti mana saya dah sebutkan semalam juga, kalau misal kata kita membaca subhanallah. Subhanallah ni kita tegur pada imam. Jadi kalau kita tegur imam tu dengan niat tegur sahaja, semata-mata tegur, maka kita yang baca subhanallah ni dah mengeluarkan lebih daripada 2 huruf, maka itu batal salat. Ustaz, kita tegur imam pun batal sebab niat kita tegur imam. Tapi kalau kita niat zikir, aku berzikir subhanallah, tak apa. Atau niat dua-dua, aku zikir dan juga tegur pada imam. Subhanallah, tapi tegur imam, tapi niat juga zikir. Maka tak mengapa, masih diterima dan sah. Oh, macam tu sekali. Ya, betul. Macam kita rokok juga. Rokok nampak kita ibadat. Nampak ibadat. Macam kita kata subhanallah. Nampak zikir. Tapi niat tu kembali pada niat. Innamal a'malu biniat. Setiap amalan bergantung pada niat. Niatnya apa? Kalau niatnya salat, maka salat tu sahlah rokok dia. Kalau niat tu nak garuk kaki, kamu bongkok tu tak dikira rokok. Habis ustaz, kalau kita dah terbongkok macam tu dengan niat garuk kaki, tak sah rokoknya, kena nak buat macam mana? Patah balik, berdiri balik dan kemudian baru kita betulkan niat kita, Allahu Akbar, kita rokok. Oh, macam tu. Habis tak kira tambah rukun ke? Tak dikira tambah rukun. Kenapa? Kerana rukun yang kamu buat ini, kamu rokok ni sudah salah. Niat itu dah tak betul. Niat kerana nak garuk kaki. Jadi kena patah balik dan kemudian barulah kita rokok dengan niat kerana nak menunaikan perintah Allah dalam solat kita rokok. Itulah tuan-tuan ya. Yang ketiga, syarat sah rokok ialah wajib tumaknina dengan yakin. Apa tu tumaknina? Ialah diam anggota badan sejenak seukuran yang lebih untuk membaca subhanallah. Jadi makna di sini bila kita rokok ni kita kena ada complete stop. Complete stop tu berapa lama? Sekira-kira lebih sikit daripada orang baca subhanallah. Berapa lama orang baca subhanallah? Subhanallah. Sekejap aja. 1 second setengah, 2 second aja. Jadi macam tu lah. Jadi bila kita rokok, Allahu Akbar, subhanallah. Baru kita pun sami Allah liman hamdah. Ini andai kata kalau dia nak cepat sangat lah ya. Mungkin dia kelang kabut nak pergi kerja ke, lambat ke, flight nak terbang ke atau sebagainya. Jadi di sini dia nak ambil yang wajib-wajib saja. Wajib-wajib tu syaratnya bila rokok tu mesti ada tumaknina. Allahu Akbar, subhanallah. Tumaknina tu mana? Berhenti stop, complete stop. Tapi kalau sekira dia tak complete stop, umpamanya Allahu Akbar rokok, kemudian dia goyang. Dia goyang. Ini biasa juga ada orang bergoyang. Kemudian sami Allah liman hamidah. Jadi dia tak complete stop. Maka apabila dia tak complete stop, dalam dia punya rokok, makna tak ada tumakninah. Apabila dia bangun daripada rokok, maka batallah salat dia kerana, maka tidak sahlah rokok dia. Salat belum batal lagi, tapi rokok dia tidak sah. Habis ustaz, kalau rukuk saya tak sah ni macam mana ni? Kena patah balik, kena betulkan balik, pergi rukuk balik. Ini saya ni tambah rukun. Bukan tambah rukun, awak membuat rukun yang betul. Kenapa? Sebab tadi rukun yang tadi sudah silap. Aku tak ada tumakninah, bergoyang badan aku. Jadi itulah dia. Melainkanlah kalau orang yang uzur, yang sakit, badan terketar-ketar kan. Jadi bila dia rokok pun berketar-ketar badan. Apa nak buat? Itu dia memang uzur. Tapi kalau dia sihat walafiat, kita kena jaga. Sebab tu di sini ya, apabila kita rokok, kaum ibu, kaum bapa semua, hendaklah kita jaga. Mesti dan wajib ada tumakninah. Dan tumakninah tu apa? Waktu sepanjang sekira-kira orang baca subhanallah. Tapi bukan disuruh baca subhanallah. Dibacakan dia subhanarabbiyal azim wa bihamdi. Itu yang sebaik-baiknya. Nanti kita akan sampai pada babnya sunat-sunat dalam rokok. Ini yang wajib ya. Dan syarat yang keempat dalam rokok itu, wajib menundukkan yang sekira telapak tangan dapat menyentuh kedua lututnya walaupun tidak disentuh. Ini demi syarat yang keempat. Apa dia? Wajib tangan ni, dua tapak tangan ni sekira-kira boleh sentuh kepala lutut kita. Walaupun dia tak sentuh, tapi tangan dia sudah sampai kepada peringgan dia. Itulah baru dikatakan bongkok dia tu sudah sampai peringgan rokok. Jadi kalau tangan dia masih hanging ke atas, dia tak sampai kepada kepala lutut, jadi maknanya dia punya badan dia tak betul lagi 90 degree, masih lagi 45 degree lagi.
Masih lagi belum dinamakan bongkok rokok. Bongkok saja tapi belum bongkok rokok. Rokok tu maknanya complete 90%. 90 degree, maaf ya. Jadi macam mana kita nak tahu 90 degree itu? Ialah sekiranya dua tapak tangan kita sentuh kepada kita punya kepala lutut kita. Kalau dia tak sentuh tak apa. Tapi boleh disentuh. Maknanya sudah sampailah dia punya perenggan dia tu. Dan yang kelima, syaratnya sahnya rokok, hendaklah dia merendahkan punggungnya. Tidak dengan cara inkhinas. Iaitu rokok jangan dengan cara inkhinas. Inkhinas tu ialah merendahkan punggung. Kemudian mengangkat kepala dan memajukan dada. Ini tak boleh, ini tak diterima. Ini nak diberitahu, jangan rokok cara inkhinas. Apa tu inkhinas? Inkhinas tu maknanya punggung dia tu dia rendahkan. Kita rokok punggung mana? Punggung kat belakang kita ni straight. Tapi kita rendahkan. Rendahkan tu macam mana? Kita rendahkan punggung. Jadi maknanya dada ternaik. Bila dada ternaik, inilah nama inkhinas. Jadi maknanya di sini, ini rokok tak sah. Jangan kamu rokok ikut cara inkhinas. Inkhinas bahasa Arab lah ya. Tapi maksudnya merendahkan punggung. Punggung direndahkan, dada dia naik. Jadi maknanya macam orang dia rokok di atas bukit. Macam bukit kan. Jadi bukit dia tinggi kan. Jadi macam tu. Jadi macam itu tak boleh, tak sah. Dia mesti punggung dia tu sama rata dengan dia punya badan dia yang dia rokok tu. Kalau dia rendah punggung, maka dia sudah sengit badan dia. Itu bukan nama rokok, tak boleh diterima. Yang kedua dalam perkara rokok, sunat-sunat dalam rokok. Apakah yang dia sunat-sunat dalam rokok? Meratakan yang pertama, meratakan punggung dan punggung dan kepala. Meratakan punggung dan kepala. Jadi punggung kita dengan kepala kita rata straight. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu menceritakan Rasulullah SAW kalau rokok, kalau diletakkan cawan air atas badan Nabi, tak tumpah. Kenapa tak tumpah? Kerana dia tak sengit. Dia straight badan Nabi. Belakang dia straight. Jadi kalau saya contohkan sekarang ini, misal kata saya rokok. Jadi bila saya rokok ni, kepala dengan punggung sama rata, straight. Straight. Yelah seberapa yang dapat lah ya. Itu caranya kita dalam masa kita rokok. Jangan kita mendongak ke atas, kepala kita mendongak, jangan. Dan tertunduk ke bawah pun jangan. Ada orang, maaf ya, ada orang dia rokok tu, dia lebihkan ke tunduk ke bawah. Dia tunduk lebih. Ini dah sengit. Jadi tunduk lebih kenapa? Oh, aku takut pada Allah. Kau lebih takut ke? Nabi lebih takut. Nabi lebih takut lagi. Tapi macam mana rokok Nabi? Straight. Punggung Nabi dengan kepala Nabi sama straight. Itulah caranya rokok yang disunatkan. Seberapa dapatlah. Ada orang badan dia, tulang dia tak boleh bengkok lebih. Ada orang sakit tulang, operation. Yalah itu masing-masing lah. Ini kita kata bagi orang yang sihat. Yang sihat, yang tak ada halangan, straight lah dia ya. Itu kita kena jaga. Kepala ni jangan didongakkan. Dan jangan tunduk ke bawah sangat. Straight daripada kepala sampai ke punggung. Nak tahu straight tak straight, kita buatlah praktikal depan cermin. Ambil cermin tengok, macam mana aku rokok betul lah. Ustaz kata macam ni, kepala kena straight. Macam itulah. Jadi kita tahu dia posisi kita macam mana. Yang keduanya, meluruskan kaki dan merentangkannya sekurang sejengkal. Kaki kita seperti mana kita dah sebutkan tadi juga ya. Meluruskan kaki. Kaki kita straight lah. Jangan kita rokok, kaki kita pun bengkok. Jangan. Kaki kita straight. Kaki kita straight, jadi kita rokok, jadi kita punya badan straight, kaki kita straight. Kalau kaki kita bengkok, ada ke depan kan, kaki lutut kita tu. Jangan. Jadi ini yang sunat. Kalau orang tu sakit, dia tak boleh buat macam tu, itu apa nak buat? Ini kita kata bagi orang yang sihat. Dan posisi matanya melihat ke tempat jari-jari kaki. Saya dah sebutkan dalam pelajaran yang lepas. Dalam solat ini ada tempat yang mata kita melihat. Kalau waktu kita berdiri, kita melihat pada tempat sujud. Kalau waktu kita rokok, kita melihat pada jari-jari kaki. Jari-jari kaki kita.
Jadi kepala kita tak terjongak ke depan, nak tengok tempat sujud, tidak perlu turun ke bawah sangat. Tidak. Jadi exactly mata kita tengok pada jari-jari kaki. Dan demikian pula waktu kita duduk tahiyat awal, kita lihat pada dua tangan kita kanan dan kiri. Dan kalau kita baca tahiyat akhir atau tahiyat awal, kita baca asyhadu an la ilaha illallah, tengok pada jari telunjuk kita. Dan apabila kita beri salam, kita tengok pada ujung bahu kanan dan ujung bahu kiri. Dan kalau kita sujud, kita lihat pada hidung kita. Semua dah ada posisi dia. Di mana mata kita nak melihat waktu kita dalam solat. Jadi kalau kita dalam rukuk, kita lihat kepada jari-jari kaki kita. Dan hendaklah memegang lutut dengan kedua tangan. Dan membuka jari-jari tangan. Jadi bila kita rokok, disunatkan seberapa dapat pegang kepala lutut kita, pegang. Jadi pegang tu kadang-kadang kita rest atas dia, kita menahan tangan kita tu disupportkan oleh kita punya kepala lutut, jadi kita tak terjatuh. Itulah caranya kita pegang kepala lutut kita. Ya, kita pegang kanan yang kiri. Jadi kemudian di sini jari-jari kita. Jari-jari kita jangan kita grip, jangan kita genggam, tapi kita relaxkan dia. Di sini dikatakan renggang tu mana relax. Seluruh gerak-geri jari kita ini relax. Daripada mula angkat takbir, daripada kita pegang tangan, dan sampailah kepada rukuk. Dan bila dalam sujud sahaja, kita merapatkan jari-jari kita. Nanti kita akan sebut dalam bab sujud pula. Jadi makruh kalau kita dalam sujud, jari kita renggang waktu kita dalam sujud, ya. Dan renggangkan siku daripada rusuknya bagi kaum lelaki. Jadi orang lelaki bila dia rokok ni, dia punya siku dia ni mesti dia renggangkan daripada dia punya rusuk dia. Jadi renggangkan, jadi dia bengkokkan sikit. Tapi bengkokkan sikit tu jangan sampai dia tertunduk ke bawah. Ya, jadi dia kena stablekan juga. Cuma sunat direnggangkan sikit. Jangan dikepitkan dia. Jadi kalau dia rokok, jangan kepit dia punya siku dia kepada rusuk dia. Dia renggangkan sikit. Sekira-kira dapat angin berlalu di bawah dia punya ketiak dia. Itu sunatnya. Ini untuk lelaki. Adapun orang perempuan, disunatkan supaya waktu dia rokok, waktu dia angkat takbir, ya, semuanya dia punya siku dia rapat kepada dada dia. Waktu angkat takbir, waktu rokok pun siku dia tu rapat kepada dada dia. Itu bagi orang perempuan. Orang lelaki sunat direnggangkan, ya, waktu dia rokok. Tapi bukan makna renggang tu kepala dia tertunduk ke bawah. Maaf ya, saya pun perhatikan juga ada orang solat, ialah kerana dia nak mendapatkan renggang sikit, tapi kepala dia tu sudah tertunduk ke bawah. Itu bukan betul caranya. Maaflah ya. Itulah kita katakan. Jadi sebab tu di sini dalam bab solat ni perlu kita pelajarinya. Dan jari-jari kita tu waktu kita pegang kepada kepala lutut, di jari-jari kita jangan kita pegang sengit, tapi kita luruskan dia sekira-kira dia menghadap ke arah kiblat. Ya, jadi dia turun. Jadi ini sebagai contoh kepala lutut kita. Jadi jari-jari kita tu turun ke bawah. Jadi dia menghadap ke arah kiblat. Itu caranya, ya. Dan sunatnya lagi membaca zikir rukuk yang telah diriwayatkan dalam hadis, iaitu subhana rabbiyal azim wa bihamdih 3 kali. Disunatkan bacanya 3 kali, ya. Kalau kita sembahyang berjemaah, kita ikut imam, kadang-kadang imam tu cepat, ya. Lebih-lebih lagi kalau salat tarawih, kita nak baca 3 kali pun. Maaf ada sikit interruption, ya. Jadi apabila kita dalam rukuk kita tu memang disunatkan kita baca subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Kalau kita baca kelas sembahyang sendirian, kalau kita sembahyang jadi imam, kalau kita sembahyang jadi makmum pun macam tu juga. Cuma kadang-kala ada imam yang cepat, jadi kita nak kejarkan imam, kita baca subhanallah. Jangan. Habis ustaz, saya nak baca betul-betul, nanti imam dah bangkuk, dah angkat kepala. Kalau tak dapat baca 3 kali, sekali pun tak apa, tapi biar betul. Sekali yang betul lebih baik pada 3 kali yang tak betul. Tak betul kita nak baca apa? Malaikat nak tulis pun tak tahu apa orang ni baca subhanallah. Maaf tuan-tuan, ya. Jadi kita kena betul lah. Kita ni solat. Solat ni sembahyang.
sembah kepada Allah yang Maha Esa. Jadi kita merasakan keagungan Allah, kebesaran Allah, kehebatan Allah. Maha suci Tuhanku yang Maha Agung. Perasaan kita tu macam mana? Perasaan kita dengan penuh rasa rendah diri, kehinaan diri kita. Habis kalau subhanallah, apa yang kita nak rasa? Maaf tuan-tuan ya. Kemudian kalau ada kesempatan kita tambahkan lagi doa dalam rukuk tu. Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a sam'i wa basari. Ya Allah, bagi engkau aku rukuk, dengan engkau aku beriman, dan kepada engkau aku menyerah diri, dan telah tunduklah pendengaranku dan penglihatanku, dan akalku dan tulangku dan urat-uratku, dan begitulah kakiku, lillahi rabbil alamin, semata-mata kerana Allah. Baguslah doa ni ya, tapi panjanglah sikit ya. Bagi kita orang permulaan atau orang yang tak biasa dengan bahasa Arab ni, cukuplah subhana rabbil azim wa bihamdih. Ya, baca 3 kali. Masalah-masalah yang berhubung dengan rukun rukuk. Jika dalam posisi sujud timbul keraguan apakah telah rukuk atau tidak, maka wajib berdiri untuk rukuk. Kita dah dalam masa sujud, dah sampai sujud, kita was-was. Aku tadi ada rokok ke tak ada? Jadi di sini kalau kita ada was-was, ada rokok ke tak ada rokok, apa kita perlu buat? Betulkan balik. Saya ustaz dengan sujud ni macam mana? Bangun balik. Sebab sujud tidak sah kalau belum ada rokok. Itu hukum dia. Jadi kalau sekiranya kau sujud pun, tapi tak sah sujud kalau rukuk yang belum. Jadi bangun balik. Kemudian baru kita pergi rukuk. Allah Akbar rukuk. Kemudian i'tidal, sami Allah liman hamidah. Kemudian baru pergi ke sujud. Dan yang kedua, jika membaca Al-Quran dalam posisi rukuk atau rukun-rukun lain selain rukun berdiri, maka hukumnya adalah makruh. Bacaan Quran. Kita membaca Quran tu bila? Waktu kita berdiri. Selepas Fatihah, kita baca ayat-ayat ke, surah-surah ke kan. Tapi ini kita nak baca dalam rukuk atau dalam sujud. Maka hukum makruh. Batal ke semayang? Semayang tak batal lah. Sebab membaca Quran tu bukannya bercakap. Tapi bacaan surah daripada kitabullah. Tapi bukan pada tempatnya. Jadi kalau bukan pada tempatnya, makruh hukumnya. Jika seorang makmum mendapatkan imam dalam posisi rukuk, maka dia telah mendapatkan 1 rakaat dan hukum solatnya sah menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala jika dia telah memenuhi syarat-syarat yang berikut ini. Kita ni datang ke masjid atau kita pergi ke tempat musalla solat berjemaah. Jadi imam ni tengah rukuk, kita pun nak masuk juga. Bilakah kita dikira dapat 1 rakaat dengan imam? Bila kita pergi rukuk dengan imam. Tapi apa syarat kita ni nak pergi rukuk dengan imam ni? Syaratnya, tatkala takbir wajib diniatkan hanya untuk takbiratul ihram. Jadi bila kita takbiratul Allahu Akbar, ini kita nak masuk solat ni. Ini takbir apa ni? Takbiratul ihram. Takbiratul ihram tu maknanya takbir kita masuk dalam solat. Aku solat fardu zuhur ikut imam kerana Allah, umpamanya. Jangan dia niatkan takbir ini untuk pergi ke rukuk. Allahu Akbar terus pergi rukuk. Bukan. Itu bukan takbir untuk rukuk. Itu takbiratul ihram. Takbir yang pertama dalam semayang, itulah takbiratul ihram. Itu kena betulkan. Jangan kita silap ya. Nak kejarkan Pak Imam, kita pula dah tersilap niat kita. Takbir itu ialah takbir nak pergi kepada rukuk. Bukan. Dan setelah kita takbiratul ihram, tatkala takbiratul ihram, syaratnya mesti berdiri tegak. Jangan sambil-sambil takbiratul ihram Allahu Akbar sambil-sambil nak rukuk, nak kejarkan imam tu tengah rukuk. Jangan. Kita komplitkan dalam kita berdiri. Allahu Akbar, kemudian baru kita pergi ke rukuk. Dan tumakninah setelah takbir dan sebelum rukuk. Jadi di sini syaratnya, bila kita sudah takbir Allahu Akbar, mesti ada tumakninah. Tumakninah tu apa dia? Complete stop. Sekira-kira orang baca subhanallah. Subhanallah berapa lama? 2 second. Jadi makna di sini Allahu Akbar, terus Allahu Akbar begitu. Jangan Allahu Akbar terus pergi rukuk. Tak sah. Kerana tak ada tumakninah. Lepas Allahu Akbar terus pergi rukuk. Mana ada tumakninah? Tak ada stop in between.
Dia ada complete stop. Sekurang-kurangnya seperti orang baca subhanallah. Macam tu dalam 2 second. Allah Ustaz, kalau macam ni imam pun dah angkat kepala. Tak apalah. Kalau imam dah angkat kepala, awak tak dapatlah 1 rakaat. Awak tambahkan lagi lepas imam beri salam, awak tambahlah berapa rakaat yang kurang. Apalah susahnya? Apa salahnya? Tapi kadang-kadang ni setan punya kerja. Nak cepat-cepat. Kejar imam. Tak bagus. Sebab tu Nabi SAW telah berpesan, apabila kamu datang ke salat, alaikum bisakinah. Hendaklah kamu tenang-tenang. Jangan kelang kabut. Kita nampak imam tengah rokok, kita kejar-kejar. Jangan, tak bagus. Sebab apa? Pertama, kita dalam nafas kita tercungap-cungap kita. Keduanya tak khusyuk. Ketiganya kita belum tahu lagi kita dapat ke tidak. Jadi sebab tu tenang-tenang. Kita sampai saja tempat imam pun sami Allah. Tak apalah. Kita pun Allah Akbar ikut jalan imam ya. Tapi tak dapat kira rakaat lah. Bila kita dikira rakaat, bila kita dapat rokok bersama imam. Dan syaratnya lagi tumaknina tatkala rokok bersama imam. Jadi ada 4 syarat. Pertama, takbiratul ihram dia. Dan keduanya, antara takbiratul ihram, dia dalam keadaan berdiri tegak penuh. Allahu Akbar. Dan selepas takbiratul ihram, dia kena stop sekejap dalam 2 second. Kira-kira orang baca subhanallah, kemudian baru dia pergi Allah Akbar, pergi rokok. Dan dalam rokok dia mesti dapat tumaknina dengan imam. Jadi tumaknina dengan imam macam mana? Imam tengah rokok, dia pun sampailah pada rokok Allahu Akbar sampai rokok subhanallah umpamanya. Kemudian imam pun sami Allah liman hamidah. Dapatlah dia tumaknina sama imam. Andai kata tak dapat tumaknina, seperti dia pun pergi rokok Allahu Akbar, imam pun sami Allah liman hamidah, macam pas baton pula. Kita tunduk, dia pula bangun. Jadi dapat tak tumaknina? Tak dapat. Tak dapat tumaknina sama-sama imam. Kalau tak dapat tumaknina sama-sama imam, tak dapat 1 rakaat. Dan ini pun banyak kekeliruan daripada orang yang semayang. Ya, sebab kita pun kesian juga lah. Diorang penat-penat ke semayang ya. Tapi mudah-mudahan Allah ampunkanlah ya. Sebab kita ni tak tahu kan. Bila benda kita tak tahu ni, kita minta ampun pada Allah. Habis Ustaz nak kena qada tak? Semayang-semayang kita macam tu semua. Kita minta ampunlah. Allah Ta'ala tu ghafur rahim. Maha pengampun lagi maha penyayang. Tapi itulah dia. Kita kena jagalah dia punya syarat-syaratnya. Jadi itulah dia. Jadi itulah dia kita katakan syarat orang yang datang, imam sedang rokok, nak mendapatkan 1 rakaat dengan imam tu bila kita dapat rokok sama-sama imam, tapi dengan syarat takbiratul ihram dia komplit dalam waktu dia berdiri, dan selepas takbir tu dia mesti ada dia punya tumaknina sebelum dia rokok, dan apabila dia rokok tu dia mesti dapat tumaknina sama-sama imam. Sekira-kira bila sampai saja dia baca subhanallah, imam pun barulah naik sami Allah liman hamidah. Tapi kadang-kadang ini ada timbul masalah. Kadang-kadang imam ni sami Allah liman hamidah selepas dia berdiri. Itu masalah. Kita berrukuk, kita baca subhanallah, imam pun berdiri. Tapi bila dia berdiri baru kata sami Allah liman hamidah. Jadi kita sangkakan kita dapat sama-sama imam, tapi imam sebenarnya dah angkat dah badan dia. Itulah sebab di sini saya katakan dalam pelajaran dahulu, imam ni disunatkan membacakan takbiratul intiqalat, takbir perpindahan Allahu Akbar, sami Allah liman hamidah dari mula saat dia bergerak. Jadi barulah makmum tahu. Dia pun kata sami Allah. Oh, imam angkat kepala lah. Alamak, aku tak dapat 1 rakaat dengan imam. Tak apalah. Tak dapat 1 rakaat imam, tak apa. Tapi pokoknya kita tahulah kita punya solat tu betul dan benar ya, tidaklah salah dan tidak keliru. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan dalam bab rokok, iaitu merupakan rukun solat yang kelima. Alhamdulillah, kita selesai pada rukun yang kelima dan kita masuk pula pada rukun yang keenam. Rukun yang keenam iaitu i'tidal. I'tidal itu dari segi pengertiannya menurut bahasa ialah berdiri tegak. Itu dari segi bahasa. Dan daripada segi hukum syariat adalah kembali seseorang itu solat pada posisi sebelum rokok. Sebelum rokok dia macam mana? Berdiri tegak. Lepas tu dia rokok. Jadi kalau sekira i'tidal, dia kembali kepada hukum asal iaitu berdiri tegak seperti sebelum dia rokok. Itulah hukum i'tidal. Wajib i'tidal ini berdasarkan pada
sabda Nabi SAW, "Thummarfa hatta ta'tadila qa'iman." Kemudian i'tidallah kamu sehingga kamu benar-benar tumaknina dalam posisi i'tidal. Maknanya i'tidal tu berdiri tegak kembali. Itu perintah Nabi SAW lah. Syarat-syarat i'tidal. Syarat i'tidal ada 5. Pertama, telah sah rukun yang sebelumnya. Iaitu kita nak i'tidal. Sebelum kita nak i'tidal, rukuk kita ni mesti sah. Apa syarat sah rukuk? Kita dah sebut tumaknina. Tangan kita mesti kena kepada kepala lutut kita. Dan rukuk kita tu mestilah dia, kepala dia tu straight dengan punggung dia. Dan begitulah yang telah kita sebutkan tadi ya. Jadi kalau sekiranya rukuk dia tu tak sah, dia pun sami Allah liman hamidah, i'tidal ni pun tak sah. Ingat tuan-tuan ya, setiap satu rukun dia tak sah kalau rukun sebelumnya tidak sah. Dia sangkut-sangkut lah ya. Sebab tu namanya tertib. Tertib tu maknanya terikat one by one. Dia tak boleh kita kata yang nombor 3 sah, nombor 2 tak sah. Tak boleh. Nombor 3 tersangkut dengan nombor 2. Begitulah sekarang rukun yang ke-6, i'tidal, dia tidak sah kalau sekiranya rukunnya tidak sah. Yang kedua, tidak memaksudkan dengan i'tidal tersebut sesuatu yang lain. Itu seperti yang saya sebutkan tadi. Tak ada niat lain untuk dia nak bangun tu. Kenapa dia bangun? Itu adalah daripada rukun sembahyang. Sebab tu aku bangun. I'tidal. Bukan dia i'tidal tu kenapa? Kerana penat sangatlah rukuk, jadi aku nak bangun. Kau bangun tu bukan pasal nak kerana i'tidal. Kau bangun kerana penat rukuk. Jadi tu tak boleh. Tu niat dah tak betul. Dan jika bergerak untuk i'tidal kerana sebab perkara yang lain, maka tidak sah dijadikan sebagai i'tidal. Tetapi jika diniatkan untuk kerana yang lain dan i'tidal, 2 in 1. Dia lama dah rukuk dah. Penatlah nak berdiri. Tapi ini pun rukun solat juga. Ni i'tidal sami Allah liman hamidah. Jadi dia buat tu kerana i'tidal dan kerana dah lama rukuk penat. Itu tak apa, dimaafkan. Ya. Tapi kalau ada niat untuk lain daripada kerana i'tidal, itu tidak sah. Ya. Itu kita kena jagalah. Niat tu kena betulkan. Dan wajib tumaknina dengan yakin. Dengan yakin. Tumaknina tu bila apa yang kita kata tumaknina? Complete stop. Jadi kadang-kadang bila orang tu tumaknina, berdiri i'tidal ni, maaf kata, bila dia dah bangun daripada rukuk dia, sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamd, tangan dia bergoyang. Jadi ini tidak sah ni. Sebab apa? Sebab dia tak ada tumaknina. Tumaknina tu complete stop. Pegangkan tangan tu kat baju dia. Pegang kat telekon tu. Pegang. Pop. Sami Allah liman hamidah. Jangan bergoyang-goyang. Jangan macam kena kipas pula. Jadi tangan tu berkipas pula. Jangan. Itu pun nanti dalam hukum bab membatalkan solat, kita akan bicarakan bila bergerak 3 kali berturut-turut anggota yang besar. Anggota besar seperti tangan, kaki. Ini semua anggota besar. Bila bergerak 3 kali berturut-turut, maka batal solatnya. Jadi kalau kita 2 tangan ni, sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamd, tangan kita pun turun ke bawah, dia tak stop. Dia tangan pergi belakang. Ni 1. Ini yang pergi belakang lagi 2. Ini pergi ke depan 3. Ni pergi ke depan 4. Dah 4 kali berturut-turut. Batal sembahyang. Sebab tu di sini kita jagalah ya. Jangan kita kelang kabut tapi sembahyang tangan kita berkibas-kibas pula. Tak boleh. Ya, kita kena ada tumaknina, complete stop. Dan harus benar-benar berdiri dengan tegak. Maka tidak sah jika langsung sujud sebelum berdiri tegak. Jadi jangan kelang kabut. Apabila kita pun sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamd, kita pastikan badan kita berdiri tegak. Tulang belakang kita kembali tempat asal dia. Kalau melainkan orang yang sakit, orang yang bongkok, apa nak buat itu memang dia uzur. Tapi yang sihat walafiat kembali tegak. Kalau dia setengah-setengah, misalnya sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamd, tak sampai straight lagi, dia baru setengah saja. Kemudian Allahu akbar pergi sujud. Kenapa ni? Kelang kabut dia sebab nak kejarkan imam. Imam pula bawa sembahyang tarawih macam kena kejar hantu. Express. Allahu akbar. Macam mana macam tu? Jadi kita makmum jadi kelang kabut. Ya, nak berdiri tegak takut nanti terlambat. Jadi tak sampai diri tegak terus pergi sujud. Tak sah dia punya i'tidal, tak sah dia punya salat dia. Allahu akbar. Yang kelima, tidak memanjangkan i'tidal lebih dari ukuran bacaan suratul Fatihah.
Jadi di sini bila kita i'tidal sami Allah liman hamidah, dia dinamakan rukun fi'li yang pendek. Rukun perbuatan yang pendek. Pendek tu maknanya jangan panjang-panjang sangat. Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi, dan sedikit doa dia. Jangan melebihi masa seperti orang baca Fatihah. Orang baca Fatihah tu mungkin 40 minit, 40 second. 45 second. Jadi kalau kita baca Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi, sekadar kita kata 10 second ataupun 15 second, okey, tak apa. Tapi jangan diri lama, jangan. Melainkan kalau dia dalam salat subuh atau salat witir yang ada doa kunut, itu memang disuruh. Itu disuruh, tak apa. Itu memanglah panjang kita baca doa kunut. Ataupun sembahyang sunat tasbih. Sembahyang sunat tasbih memang kita dalam i'tidal subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar baca 10 kali. Panjang ustaz macam mana? Itu semua dikecualikan. Tapi kalau tanpa dengan sebab tersebut, kita jangan lama. Kalau lebih seperti orang baca surah Al-Fatihah, maka i'tidal kita tu sudah batal dan tidak sah solat kita. Sunnah-sunnah ataupun yang sunat-sunat di dalam i'tidal. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan ya. Kita sampai di situ saja untuk i'tidal ini. Kita akan sambung lagi insya-Allah. Jadi begitulah dia para jemaah sekalian. Di dalam pengajian kita pada petang ini mengenai bacaan, tapi saya bacakan sikit aja lah. Sunnah-sunnah dalam i'tidal. Angkat tangan sejajar dengan telinga. Angkat tangan. Sami Allah liman hamidah Rabbana lakal hamd. Kita dah sebutkan pelajaran awalnya, iaitu angkat tangan ni disunatkan pada 4 tempat. Pertama, waktu takbiratul ihram. Dan keduanya, waktu kita bangun daripada rukuk pergi i'tidal, Sami Allah liman hamidah. Yang ketiganya ialah waktu kita pergi ke rukuk, Allah akbar pergi rukuk. Dan yang keempatnya bila kita bangun pada rakaat kedua, Allah akbar. Jadi setiap kali bila kita angkat tangan, tangan itu diangkatkan sejajar dengan telinga. Sekira-kira ibu jari kita sekira-kiranya berseparas dengan copeng telinga kita, yang ujung telinga kita. Sekira-kiranya. Kenalah, tak apa. Tak kena pun tak apa. Tapi maknanya di sinilah tempat dia sejajarnya. Bukan jauh sangat, bukan ke atas sangat, bukan ke bawah sangat. Melainkan orang perempuan. Orang perempuan tempat tangan, angkat tangan dia tu sampai dada saja, tidak sampai ke kepala dia. Tapi orang lelaki sampai ke kepala, sekira-kira tangan dia tu sebelah kanan dan sebelah kiri daripada telinga dia. Jangan buat macam setengah-setengah orang. Maaf ya, dia pun bangun sami Allah liman hamidah sampai sini saja. Orang lelaki tapi sampai sini, maaf saja, macam orang malas. Kita sembahyang ni kena ada kesungguhan. Jangan ada dengan kemalasan ya. Sebab itulah Allah Taala kata wa qumu lillahi qanitin. Dirilah kamu menghadap pada Allah dengan penuh rasa kekhusyukan, dengan tawaduk, dengan penuh semangat, dengan penuh kekuatan, bukan dengan cara pemalas. Maaf tuan-tuan ya. Jangan ambil setengah sami Allah liman hamidah. Itu macam orang pemalas. Kalau dia sakit, penat, tak apalah. Betul lah tu. Tapi kalau dia sihat walafiat, biarlah sampai ke telinga dia tu. Dan meluruskan kedua tangan. Jadi apabila dia sudah angkat tangan dia tu sami Allah liman hamidah, luruskan dua tangan dia, straightkan ke bawah. Ada juga sekarang orang, maaf kita tengok ada orang letak balik pada dada dia. Kita tak tahulah tu mazhab apa ya. Tetapi keempat-empat imam kita daripada mazhab 4 imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, semuanya luruskan tangan dia ke bawah ya. Dan begitu juga membaca sami Allah liman hamidah. Untuk imam, makmum dan munfarid. Jadi ketiga-tiga mereka sama. Imam baca sami Allah liman hamidah. Makmum pun baca sami Allah liman hamidah. Kalau sembahyang sendirian pun baca sami Allah liman hamidah. Ini kenapa ditegaskan oleh tuan pengarang kita? Kerana terdapat juga setengah orang, bila imam sami Allah liman hamidah, makmum cuma sambut Rabbana lakal hamd. Itu biasa kita dengarkan. Tapi itu tidak sunnah macam tu. Yang sunnah, yang amalan Nabi dengan sahabat, Nabi buat apa yang sahabat buat, apa Nabi buat. Sebab tu Nabi kata, sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembayanglah kamu seperti mana kamu lihat aku sembayang. Jadi bila Nabi bangun daripada rukuk, Nabi kata sami Allah liman hamidah. Sahabat pun baca sami Allah liman hamidah.
Kemudian barulah kita dah luruskan tangan kita, barulah kita baca Rabbana lakal hamdu, tak ada waw, ataupun Rabbana walakal hamdu. Boleh. Dua-dua bacaan tu betul. Tapi kalau bagus kita tambahkan lagi Rabbana lakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan fi. Hamdan tayyiban mubarakan fi. Apa maknanya Ustaz? Rabbana lakal hamdu, bagi engkau ya Allah Tuhan kami sekalian pujian. Hamdan satu pujian, hamdan tayyiban yang baik, mubarakan yang diberkati, fihi dalamnya. Jadi maksud di sini kita menambahkan pujian pada Allah, pujian yang baik. Ini dilakukan oleh seorang sahabat Nabi SAW dalam solat. Bila Nabi pembaca Sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu, kemudian dia tambah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Lepas Nabi tak buat, tapi dia buat. Ini namanya bid'ah. Inilah orang kata bid'ah semua sesat. Tak, ada bid'ah yang dipuji oleh Nabi. Kemudian lepas semayang, Nabi tanya, siapa yang dibaca tambah Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi? Seorang sahabat bernama Rafi' bin Khudaij. Rafi' bin Khudaij radhiyallahu an. Saya masih lagi ingat lagi hadis yang waktu saya belajar dulu. Jadi dia kata, saya ya Rasulullah. Nabi SAW, apa jawabnya? Aku lihat lebih daripada 30 malaikat merebut-rebut nak tuliskan pahalanya. Masya Allah. Bagusnya sampai malaikat merebut nak tulis pahala orang yang baca tambahan hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Susah tak? Tak susah. Cuba tuan-tuan ikut saya. Hamdan katsiran tayyiban. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Itu dia tuan-tuan ya. Jadi senang kita boleh hafalkan insya-Allah ya. Baiklah, dan begitulah ada lagi doa yang panjang. Saya cukuplah sampai situ saja. InsyaAllah besok kita sambung lagi dalam pengajian kita, iaitu pada jam 5.30 petang. Maaf sajalah tuan-tuan dan puan-puan, dalam penyampaian saya ada tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Kalau ada apa-apa tuan-tuan dan puan-puan kemusykilan, boleh tanya melalui FB saya, message, ataupun saya tengoklah kalau boleh saya jawab. Dan dengan itu saya undurkan diri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah kami ya Allah. Ampunkanlah semua dosa kami dan salah silap kami yang kami lakukan dalam salat kami yang dahulu. Ampunkanlah salah silap kami dalam hidup ini ya Allah. Kami tahu kami semua akan mati ya Allah, dan mati pun telah tersangat dekat ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah akhir umur kami dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Matikanlah kami dalam iman, matikanlah kami dalam Islam, matikanlah kami dalam sujud padamu pada pagi Jumaat dari bulan Ramadan ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami daripada azab kubur, selamatkanlah kami di yaumul mahsyar ya Allah, selamatkanlah kami daripada azab api neraka-Mu ya Rahim. Ya Allah, kurniakanlah kami barakah dan syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sembuhkanlah semua penyakit-penyakit kami dan penyakit saudara-mara kami, sahabat anda kami, murid-murid kami, pegawai-pegawai kami, dan sekalian mereka yang sedang sakit, yang bermohon doa dari kami. Ya Allah, angkatkanlah penyakit COVID-19 daripada kami ya Allah. Kembalikanlah masjid-masjid kami dibuka untuk salat jemaah dan Jumaat ya Allah. Mudahkanlah kepada mereka yang nak menunaikan ibadah haji dan umrah kembali ke tanah suci ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kabulkanlah permohonan kami dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.